Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi lagi hadir di channel YouTube untuk kelas matematik tahun 4. Pada hari ini kita akan sambung dengan tajuk tolak. Pada minggu lepas kita telah mempelajari tajuk tambah. Jadi murid-murid pastikan ada alat tulis dan juga buku teks sebagai rujukan. Jadi apa tunggu lagi? Jom kita masuk ke kelas. Okey, baik. Boleh buka buku teks muka surat 23 dan boleh catat segala maklumat yang berkaitan dengan tajuk. Pada hari ini, kita akan membincangkan tajuk tolak. Okey, boleh lihat pada skrin murid-murid sekarang. Okey, bilangan calon UPSR di Kedah pada tahun 2018. Okey, ada empat jenis sekolah. Yang pertama, sekolah kebangsaan ataupun SK. Yang kedua, sekolah jenis kebangsaan Cina, SJKC. Dan yang ketiga, sekolah jenis kebangsaan Tamil, SJKT. Dan yang terakhir adalah sekolah swasta dengan bilangan calon seperti yang anda dapat lihat sekarang. Okey, soalan dia apa? Hitung beza bilangan calon SK dengan SJKT. Ha, bila dapat soalan ini, kita nak lihat apa soalan minta dan soalan maklumat yang diberi itu merujuk kepada yang mana satu. Okey, yang pertama kita nak lihat bilangan calon SK, okey, yang ini, dan juga SJKT. Jadi dua yang lain ni kita tutup dahulu. Okey, kita nak buat perbandingan beza di antara dua buah sekolah. Okey, kata kunci yang pertama adalah beza. Ha, kalau boleh dapat sahaja soalan, kita boleh highlightkanlah. Ha, supaya kita tahu, oh, beza ini merujuk kepada operasi apa. Okey, ha, so beza operasi apa? Operasi tolak. Ha, awak boleh garis ke, awak nak boleh highlight ke, awak nak bulat ke, tak ada masalah. Supaya awak tahu, soalan dia nak minta kita menggunakan operasi apa. Okey, jadi kita tukarkan ayat ni kepada ayat matematik, dia akan jadi seperti ini. Okey, SK 26,467, so beza merujuk kepada tolak. Dan jumlah bilangan calon untuk SJK T adalah 1,297. Jadi hitung beza, berapa beza di antara dua jenis sekolah ini. So kita akan kira dalam bentuk lazim. Okay, biasa saja buat dalam bentuk lazim. Nah, ini basic lah. Okay, kita susun nombor ni, digit ni mengikut rumah masing-masing. Rumah sa, puluh, ratus, ribu dan juga puluh ribu. Jadi, beza di antara calon SK dan juga SJKT berjumlah 25,172 orang. Tolak ni sepatutnya dah mahir dah. Awak dah darjah 4 dah ni. Okay, kalau tak mahir lagi, kena buat latihan banyak sedikit. Okay, kita buat ni eh. Berapakah kurangnya calon sekolah swasta berbanding calon SK? Ha, sama juga. Lihat kepada soalan, dia kata nak sekolah swasta dengan sekolah SK. Mana sekolah swasta? Ini dengan sekolah SK. Jadi, dua buah sekolah yang lain tu kita tutup dahulu. Supaya kita tak tertukar bilangan calon dia. Okey. Berapakah kurangnya? Ha, ni. Ini kata kunci dia. Bila kata kurang, kurang merujuk kepada operasi tolak. Sebab tolak ni maksudnya nilai kita semakin berkurang. Semakin rendah. Jadi kita kata berapakah kurangnya calon sekolah swasta dengan sekolah SK.
Okey, tapi dekat sini, apa tolak apa? Ini biasa berlaku. Ada murid buat adalah sekolah swasta tolak sekolah kebangsaan. Betul ke? Jawapannya salah. Okey, bila tolak mesti nilai yang besar. Okey, nilai yang besar tolak nilai yang kecil. Yang banyak tolak yang sedikit. Ha, walaupun dia kata berapakah kurangnya calon sekolah swasta. Selalu dibaca, ha, ini depan, nombor ni depan lah. Bukan macam tu. Ha, dia bila melibatkan ayat matematik, macam mana pun kita kena kepada konsep yang besar tolak kepada yang kecil. Mesti 26,467 tolak 1,117. Boleh dapat? Ha, janganlah yang sekolah swasta awak tolak dengan sekolah kebangsaan. Tak dapatlah. Ha, awak akan dapat negatif nanti. Ha, dia macam ni. Ha, ni satu lagi. Ha, ni yang kita buat yang tadi tu supaya kita susun mengikut rumah yang betul. Kiraan manakah yang betul? Kiraan yang pertama atau kiraan yang kedua? Okey, cuba komen. Kiraan pertama atau kiraan yang kedua? Kiraan yang kedua. Ha, kenapa dia buat macam ni? Sebab ada murid buat macam ni. Ha, okay. Dia ada yang buat kiraan pertama. Dia kira daripada rumah ujung ni. Ha, jangan tolak daripada sini. Salah. Mesti bermula dengan rumah sa. Bila kita susun pun kita mula daripada rumah sa. Ha, macam ni kan. 7 tolak 7 sifar. 6 tolak 1 5. 4 tolak 1 3. 6 tolak 1 5. So ni bawa turun jadi 25,350. Kalau awak tolak dahulu daripada rumah 10,000 ni, memang awak boleh tolak. Tapi kaedah dia salah. Boleh dapat? Ha, sebab tu kita susun mengikut rumah tolak pun mula dengan rumah sa. Okey, tolak 3,020 daripada 79,400. Ha, ni kita dah belajar dah sebelum ni. Okey, ha, jadi kita akan tengok kepelbagaian jenis soalan supaya bila dapat soalan awak tahu, oh, hari tu dah buat dah soalan ini. Macam ini kaedahnya. Okey. Tengok eh. Bila dikata tolak, so operasi tolak lah. 3020 daripada 79,400. Kita nak tukarkan kepada ayat matematik. Ha, ni ayat matematik. Bahagian bawah ni. Macam mana nak buat? Ingat, bila jumpa perkataan daripada 79,400. Ha, yang ini mesti duduk dekat depan. Ha, dia kata tolak. Sebab dia kata operasi tolak. Tolak berapa? 3,020. Ataupun yang besar tolak nilai yang kecil. Ha, fikir logik lah kan. Janganlah kecil tolak besar. Ha, jangan terlalu, macam mana nak buat ni? Ha, dapat soalan lain sedikit je awak tu boleh nak buat. Awak kena berfikir luar kotak sedikit. Okay, 79,400 tolak ini. Ha, ataupun kita nak tukar ayat ni, ini kaedah dia. Kalau jumpa dia kata daripada, ha, no, nombor selepas perkataan ni mesti duduk depan. So, tolak, operasi tolak, berapa nilai dia. Okay, ha, so kita tolak macam biasalah. 79,400 tolak 3,020, sifar tolak sifar, sifar. So, sifar tolak 2 tak boleh, pinjam sebelah. So, potong 3, ni 10, 10 tolak 2, 8. 3 tolak sifar 3, 9 tolak 3, 6. Jadi jawapan dia 76,380. Okay, 76,380. Okay, seterusnya, contoh soalan seterusnya. Dia boleh jadi macam ni. Kurangkan RM 8,238 daripada RM65,916. Ha, bila jumpa perkataan, ha, ni boleh tambah-tambahkan. Ha, gariskan dalam buku teks awak sekarang. Kurangkan, ha, maksudnya operasi tolak. Ha, maksudnya dia suruh tolak. Dia kata kurangkan kan? Okey, kurangkan 8,232 daripada. Ha, so, bila kata daripada, so nombor ini duduk dekat mana? Duduk dekat hadapan.
Duduk depan ni. Kurangkan. Bila kata kurangkan, operasi apa? Operasi tolak. So berapa nilai dia? Letak sini. So barulah kita cari berapa nilai dia. Okay. So kita tolak macam biasa. So ulang kaji sedikit. Kalau nombor besar, nombor kecil, nak tolak besar tak boleh. Kita kena pinjam. Pinjam sebelah dia. Satu pinjam jadi sifar. So ini muah puluh. Puluh tambah sa ni dia akan jadi 16. 16 tolak 8, 8. So sifar pinjam sebelah juga. 9 jadi 8. So pinjam 1. Ia akan jadi 10. 10 tolak 3, 7. 8 tolak 2, 6. 5 tolak 8 tak boleh. Pinjam sebelah. 6 pinjam 1 jadi 5. So pinjam 1 dia akan jadi 15. 15 tolak 8, 7. Okay, 5 bawa turun. So jawapan dia 57,678. Okay, contoh yang seterusnya. Okay, ni contoh yang pelbagai. Supaya awak dapat soalan, awak nampak kata kunci. Itulah yang membantu kita untuk menyelesaikan soalan. Tengok berapakah lebihnya 60,000 daripada 7,085? Ada murid kata, kalau kata lebih, lebih tu kan tambah. Kan? Tapi hati-hati sedikitlah. Contohnya macam, saya ada 10 biji limau. Kan? 10 biji buah limau. Awak ada 5 biji buah limau. Berapa lebihnya saya daripada awak? Kan? Saya ada 10. 10 biji buah limau. Awak ada 5. So, berapa lebih saya daripada awak? So, nak tahu macam mana? Tolaklah. 10 tolak 5. So, maksudnya awak ada 5. Saya ada 10. So, saya lebih berapa? Saya lebih? Lebih 5. Saya lebih 5 daripada awak. Itu ayat mudah kan? Berapa lebihnya 60,000 ni? Daripada 7,085. Jadi, kita tukarkan dalam bentuk ayat matematik. So, kita tolaklah sebab kita nak tahu berapa lebih. Boleh dapat, boleh faham tak perkataan dia? Ini ayat bahasa Melayu ni. Berapakah lebihnya 60,000 daripada 7,085? Jangan awak tambahkan pula. Okey, 60,785. Okey, kita jadikan dalam bentuk lazim. Bentuk lazim. Okey, sifar boleh tolak 5 tak? Tak boleh. Pinjam 11. 11 pun sifar. Pinjam 11. 11 pun sifar. Pinjam 11. 11 pun sifar. Kita pinjam dekat 6. 6 pinjam 1. Jadi 10. 10 jadi 9. Ni 10. 10 jadi 9. 10. 10 jadi 9. Ni 10. 10 tolak 5. 5. 9 tolak 8. 1. 9 tolak sifar. 9. 9 tolak 7. 2. 5 bawa turun. Jadi 52,915. Okey, kita apa yang kita pelajari hari ini adalah kata kunci yang merujuk kepada operasi tolak. Okey, lagi tak setakat ini? Terbaik. Okey, kita tengok contoh seterusnya. Tolak. Dia sebut dah. Tolak 739 dan 4,227 daripada 58,669. So, ada berapa nilai dekat sini? Ada 3 nilai. Okay. Pertama, yang kedua dan yang ketiga. Jadi, apabila jumpa perkataan daripada, so nilai yang ketiga tu mesti duduk dekat hadapan. So, dia kata tolak. So, tolak berapa? Tolak 739 dan. Dan ni janganlah awak tambah. Sebab dia kata masih lagi tolak. So, tolak juga. 4,027. Jadi, ini adalah kemahiran kita nak tukarkan ayat bahasa Melayu. Kan? Ayat bercerita selalu kalau kertas 2 ni ataupun problem solving, penyelesaian masalah ni, dia bentuk ayat banyak. Jadi, kita nak tukarkan dalam bentuk ayat matematik untuk kita selesaikan.
Okey, kita tolak dulu 58669 tolak 739. So, ingat susun mengikut rumah sa, rumah puluh, rumah ratus. Okey. So dapat 57930. Okey, sambung lagi sebab dah ada 3 nilai kan. Ha, dapat jawapan tolak lagi 4027. So kita akan dapat 53903. Jadi nak mudah kita tolak satu persatu. Ha, boleh tolak sekaligus. Tapi kemungkinan salah tu agak tinggi bagi murid-murid. Ha, so kita selesaikan dua nilai dahulu, kemudian dah dapat jawapan kita akan tolak yang nilai yang ketiga. Ha, contoh seterusnya 84590 tolak 74 tolak 23806. Okey, kita boleh menggunakan kaedah yang pertama, iaitu kita tolakkan yang 84590, tolakkan dengan yang ini dahulu, 23,806. Ni. Ya, okey, kita tolak dua angka yang besar dahulu. Kemudian dah dapat jawapan, baru kita tolak yang negatif 74. Okey, ini cara yang pertama lah. Okey, tulis dalam buku masing-masing. 4 tolak 4, sifar. 8 tolak 7, 1. Ini bawa turun, bawa turun, bawa turun. So, jawapan dia 6, 0, 7, 1, sifar. 6 sifar, 7, 1 sifar. 60,710. Kalau rasa cara yang pertama ni awak boleh ikut, boleh buat, teruskan. Okey, kalau tak, boleh guna cara yang kedua, iaitu buat macam biasalah. Maksudnya kita tolak yang hadapan ini dulu. Ha, kan? 84,590 tolak 74. Dah dapat jawapan, baru kita tolak nilai yang terakhir. Ha, ni. Ha, jadi soalan ni, kaedah mana, cara yang mana satu, cara yang pertama ataupun cara yang kedua yang lebih mudah? Kalau awak rasa cara yang pertama lebih mudah, teruskan. Kalau cara yang kedua rasa, alah, cara kedua lagi senang saya faham, okey, teruskan. Yang penting awak buat bahagian demi bahagian. Jangan tolak sekaligus. Kalau tambah bolehlah. Okey, sebab tambah nilai dia semakin bertambah. Kalau kurang ni, awak nak tolak, kemudian awak tolak lagi. Takut nanti awak akan berlaku kecuaian dekat situ. Elakkan tolak sekaligus. Okey, ni sama juga kita dah belajar dah dalam operasi tambah kan. Anu dan ni anu dalam tolak. Mana anu dia? Anu dia dengan y lah. Okey, unknown. Okey, ni anu dia. Okey, nilai yang tidak diketahui. Kalau dapat soalan berbentuk seperti ini, maksudnya 92 tolak berapa sama dengan 73. Ha, sama juga dengan macam kaedah tambah kan. Ha, kalau tak ingat, boleh ulang balik video dalam operasi tambah tahun 4. Ha, kaedah dia macam mana? Ha, kita pindahkan lah. Ha, pindah keluar. Yang ini pindah ke dalam. Nampak tak? 92 tolak 73. Lepas tu kata, kenapa tolak 73? Sebab 73 ni adalah operasi tambah ataupun positif. Nilai dia positif sebab dia tak ada tanda depan ni kan. Jadi bila dia masuk ke dalam, operasi dia berubah. Asal dia bergerak ataupun dia pindah rumah, pindah kawasan, dia akan berubah operasi dia. Macam ni kan? Ni operasi tolak. Bila awak pindahkan, dia akan jadi hilang lah. Dia akan jadi positif lah. Ini positif akan jadi negatif. Okay. Ha, saya ulang sekali lagi. Apabila kita nak selesaikan, sebab dia kata nak cari y saja, bukan nak cari negatif y. Ha, ni maksudnya tolak y, tak nak. Soalan dia kata cari berapa nilai y. Jadi kita pindahkan y ni dahulu. Ini pindah ke keluar, yang ni pindah ke dalam. Jadi 92 tolak 73. So pinjam sebelah. 8, 12, 12 tolak 3, 9, 8 tolak 7, 1. So jawapan dia adalah
19. Ni nak kasi clear dekat sini. Apabila pindah ataupun awak kena pindahkan dia untuk dapatkan jawapan dia, operasi dia akan berubah. Okay, kita tengok contoh seterusnya. Okey, ini jawapan dia. Nilai y ialah 9. Ha, dia kata nilai y. Ha, maksudnya bukan negatif y. Ha, contohnya macam ni. Macam mana kita nak buat? K tolak 56 sama dengan 28. K. Perlu tak kita pindahkan K? Ha, sebab dia kata nilai K. K dah betul dah. Jadi, K tak perlu pindah. Ha, nampak tak? Ini nak kasi awak jelas ni. Ha, kalau dia kata K, K lah. Jangan pindahkan. Suruh duduk di diam. Jangan bergerak. Siapa yang bergerak? Yang kita tak perlukan. Ha, dia lah. So, ni tolak. Bawa sebelah. Dia akan jadi tambah. Sekali lagi. Tolak. Bawa sebelah jadi tambah. Tambah berapa? Tambah 56. Ha, mesti awak cakap, kenapa kita tak pindahkan K? Sebab soalan suruh cari K. K ni dah K. Ha, ni kan, nampak tak? Faham tak? K tu dah ada nilai K. Macam tadi adalah Y. Dia tolak Y. Kan? Dia tolak Y. Kita tak nak tolak Y. Soalan dia suruh cari berapa nilai Y. Sebab tu kita pindahkan supaya dia jadi Y. Ha, kalau soalan tadi dah kata 9 tambah Y sama dengan 10. Ha, Y ni jangan pindah. Yang kita pindah adalah 9 yang pindah. Boleh dapat? Ha, ini kena buat banyak latihan. Okay, 28 tambah 56 sama dengan 84. So, K sama dengan 84. So, ini nilai K. Ha, ini dah betul lah. Dia kata nilai K. Yang tadi K kan? Okay. Ini soalan, boleh jadi soalan exam ataupun soalan quiz. Berapakah perlu ditolak daripada 90,236 supaya menjadi 10,132? Ha, tengok eh. Berapa perlu ditolak? Ni operasi apa? Operasi tolak daripada 90,230. Okey, bila jumpa perkataan daripada, nilai dekat sini mesti duduk dekat depan. Supaya menjadi. Menjadi ni apa maksud dia? Sama dengan 10,132. Nampak tak kaedah dia? Okay. Ulang sekali lagi. Operasi apa? Tolak. Sebab dia kata ditolak daripada 90,236. Letak mana nilai ni? Nilai ni letak dekat hadapan. Menjadi maksudnya sama dengan 10,132 duduk depan. Jadi kita nak cari berapa nilai sini. Ha, kan? Ha, dia boleh jadi seperti ni. Ha, ni yang inilah yang kita buat tadi tu. Kalau dia kata negatif, so ini akan dipindahkan sebelah. Ha, sama juga macam ni. Siapa yang akan pindahkan? Yang ini masuk dalam. So yang ini akan pindah keluar. Sebab tu dia tulis 90,236 tolak berapa? Tolak 10,132. Ha, sebab nilai kat sini negatif. Kita tak nak. Kita nak nilai ini adalah positif. Okay, so jawapan dia 80,104. Okay. Harap apa yang awak dengar pada hari ini, apa yang awak lihat pada hari ini, sedikit sebanyak awak dah boleh faham bagaimana nak menyelesaikan soalan dalam operasi tolak yang diberi dalam bentuk ayat. Dan kita nak jadikan dalam bentuk ayat matematik. Dan juga soalan yang melibatkan pemboleh ubah anu lah. Ha, kita nak cari berapa anu, berapa jawapan bahagi yang nilai tidak diketahui. Okay? Jadi untuk berikan awak kefahaman lagi, sila buat soalan ini, uji diri. Muka surat 27. Okay, muka surat 27. Okay, buat soalan 1 sampai soalan 5. Buat di dalam buku petak. Sepatutnya semua latihan yang sebelum ini dah dibuat di dalam buku petak. Jadi kita akan, nanti kita tengoklah ada masa kita akan bincangkan soalan uji diri ini.
Okay, baik. So, terima kasih. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih banyak-banyak sudi meluangkan masa. Semoga apa yang kita belajar hari ini, anda semua fahami. Sampai berjumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.